Ini yang mulai ya. Boleh lepas ke tu mereka Cina? Oh, mereka ni baru nak ajar kan? Dia lepas ke Cina tu, stream apa tu? Kena Cina dulu. Oh, Cina dah, Cina dah. Cina dah? Apa Cina dah ni? Ni kan ni, ni tak ni kau? Ni kan tak ni. Cina tu. Oh, kita terlajak lah. Dah terlajak. Oh, hata-hata lagi tak boleh. Oh, pelai aku masuk. Tapi tu kita tak boleh, kenapa kat sini? Ini kita lagi, mai saya kerja. Labok lah ayoh ni. Pas sikit dah bunyi dah. Timer, kau kira? Oh, pakai timer, buzzer, buzzer. Oh, buzzer. Pakai lah ayoh lah ni. Lawo, lah ayo ni. Dia tunggu kena kena tata lagi deh. Eh, patok kepala. Oh, you throttle mana? Kiri ke kanan? Kiri. Ah, throttle dengan aileron. Tak, kita throttle dengan rudder. Boleh bawa saya, saya tu atas kiri ni. Motor lagi lah. Saya motor. Motor, saya motor. Dia boleh, motor dengan motor boleh nak air. Jadi kata dia. Haa, terasa dia kata. Pasal timer nak tahu, 3 minit. 9 minit naik, 4 minit dah ni. 3 minit dah memang, tak ada serata ni. Habis bateri ada? Di sini nyok. Landing dulu asyik bateri. Bateri lama dia tak siang. Sebab bateri lah ayam kita pakai ni. Kalau lah ayam pasal dia lama, tapi takut dia kemah dia bipu. Baik, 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 baik. 5 minit, ngam-ngam. Kenapa? Bateri beda, tak? Oh, tak, bateri beda. Oh, kalau?